Pak cik akan cuba ambil Fasha yang ni. Cantik lah. Ini biasa. Nak ambil air ni lah. Pakcik ni lah. Fasha skin collector tu. Skin collector yang mana satu? Nak beli. 5,000 diamond. 5,000? Yang mana? Memang cantik. Macam Kirito punya. Nak. Beli sekarang. Hai, lo pakcik. Hai, wajah Cetika. Oh, pakcik Brazy ni lama tak masuk. Hai, Brazy. Brazy, apa khabar? Brazy pergi mana? Ada pos-pos tempat lain tak? Brazy kan dulu pernah pause. Lepas tu dia minta maaf. Dia bagus. Dia dah pause. Esoknya, saya lah yang buat tu. Saya minta maaf. Kat Grand, oh, tukar collection. Oh, okay. Nanti pakcik pergi beli. Kau pergi lah. Kau nak main support ke? Kau tak nak ambil level ke? Ha? Aku main support. Wow, ini burung hitam, cok. Burung hitam, aduh. Burung hitam. Oh, dia gelik-gelik burung hitam ni. Mana sang madu berbahaya. Burung hitam, aduh. Tak pernah tengok kan, pakcik? Main Hayabusa tank kan? Saya Hayabusa tank. Padu lah, cok. Hayabusa tank. Sekejap ya, pakcik nak ni. Oi. Kerjanya kalau, nak kalau, kalau fan ni datang kan, pakcik duduk belakang tiang macam ni. Macam tepi-tepi sini, dia susah. Haa, betul juga kan. Eh, siapa first blood tu, cok? Kesiannya. Sina. Sebab kena dengan kena. Sina! Apa ni Sina? Tak tahulah, pakcik. Bu Sina. Bu Sina. First blood. Astaga. Takutlah dia duduk situ dengan si ni Fanny tu. Geraplah aku, wey. Kejap. Pakcik tak cukup lagi. Aduh, nampak aje pakcik kat mana. Tu dia lag tu. Aduh, hai. Nampak aje pakcik. Kenapa tu? Ai, Jadin terima kasih. Yang menyaksikan pakcik terima kasih tau. Terima kasihlah tolong pakcik share. Kalau tak ada korang siapalah pakcik. Korang je lah yang tolong pakcik share. Di mana jua anda berada. Mati lagi tu aku. Wey! Diorang nampak dalam stream tu. Aku pakai apa? Waka. Mati lagi cok. Mek hek. Bodoh, aku tengok kau, tengok aku kena lompat. Kau... aku kena tengok kau. Mana cok? Apalah jadi ha? Aduh. Nasi dia pakai ni. Tolong je. Ha, tahu pun ha. Lari. Membunuh pakcik dia orang ni tau. Pakcik letak satu kali boom. Ha. Okay, rebound kat situ. Cepat ya Busha. Cepat ya Busha, jom.
Sekejap pakcik, ada minion. Saya tak boleh ni, ulti kalau ada minion. Okey. Aduh. Reborn, padu lah reborn. Mari cok. Ya Allah tuan ku, tiga kali mati dah cok. Salam-salam pakcik, nampak page pakcik dari TikTok Kak Pen. Ya, Jaden, terima kasih. Ah, alhamdulillah Kak Pen ada buat sumbangan pada pakcik. Itulah dia Kak Pennya. The one and only Kak Pen. Kasih tau. Tak sangka ramai pula. Oi, mak kau tengok aku. Ya Allah. Yo. Aduh. Oi. Apa dah jadi cok kita ni cok? Oi. Apa tu? Waduh. Waduh, kenyang makan apa tu? Saya pula. Saya mana dia buat apa? Oi, 12-3 cok. Garang betul dia orang ni. Capek, tolong capek. Pakcik akan jaga capek. Allah. Lari lah cok. Dah ada anti cok. Eh, hey, hilang pula. Uish. Situ, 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 situ. Itu pasti ramai orang. Baik. Baca akan ni. Ah, dah kan? Hati juga geram. Kenapa dia tak kira assist ya pakcik tolong tadi? Dia tak dikira assist. Kenapa? Tak tahu. Masih assist satu je. Pakcik sungguh. Cepat cok, kita boleh kejar cok. Jangan risau cok. Astaga. Eh, ya Allah. Kenapa jadi macam ni? No signal. Alah, hai. Panas ke signal aku ni? Sekejap ya, pakcik tukar keadaannya. Elgato no signal. Ah, dah kembali balik. Di suasana. Ramainya kat situ. Aduh. Kenapa pakcik assist tadi banyak tapi satu je? 7 hours dah live power. Zulkifli Samsul, biasalah. Mana ada power. Biasa pakcik 12 jam. Zulkifli. Ah, ingat lagi kat Pair bagi start. Itulah dia. Brazy apa khabar? Tah. Lama tak datang sini. Kenapa Brazy? Lele dia. Banyak dah ada orang. Oh yok, gila kau. Wey! Ya Allah ya Tuhanku, reborn kat situ dia duduknya. Nak mati jok Fasha. Pakcik perlu berhati-hati depan ni. Sabar pakcik, sabar. Kita boleh pakcik. Tadi ni, Sina asyik mati dengan ni lag ni. Itulah kisahnya. Ah Jadin. Ah, terima kasih jadi ni Fida Soma troll kena bantah. Itulah dia. Pakcik cuba ya. Sebab pakcik punya masalah Elgato ni. Tak dengar dah suara Elgato pakcik ni. Bagi saya menang pakcik. Memanglah nak menang kamu ni. Pakcik nak bagilah ni. Tapi sudah bagi, mana boleh bagi-bagi macam tu. Alamak ai. Sikit lagi lah. Saya tak ada alti tadi. Bye.
Pakcik kena, kena ni farm dulu jap. Yes, betul-betul. Jom pakcik, kita kena kumpul pakcik. Berkumpul. Berkumpul. Ya, bush. Bush, bush. Pakcik, bagilah saya menang. Ya, nak bagi kamu menang lah ni. Kamu dah 27 kot. Takkan tak boleh menang-menang. Ya. Cok-cok bantai, cok. Sabar, itu separuh perlima, pakcik. Ya, baik-baik. Kita akan sabar. Pakcik, tadi saya kena toksik, pakcik. Siapa toksik? Viewer anjing. Waktu saya saya ban tu. Anjing-anjing. Astagfirullahaladzim. Kenapa cantik sekali? Alif Izam. Hai. Assalamualaikum. Saya kembali. Hai, Alif. Habis tu, ban macam mana? Ban lah. Ya Allah, terus ban. Apalah ni Alif marahnya. Biar je lah dia pun. Satu saat je tadi aku cuci. Itulah dia, eh, sikit kuaci, lagi. Kuaci main nyorok pula dia. Ramainya kat bawah tu, cok. Dia buat apa? Aku dah push tower tu, eh. Kiri kanan dah, aku dah push tower. Okey, kita tolong jap. Kita tolong, kita tolong. Kuaci tu. Allah. Mati lagi, cok. Cepat-cepat ya Busha, cepat Busha. Eh Busha, tu satu lagi. Woi. Riz tu, Riz. Reborn bunuh. Ih, bagus ah Real ni. Oh, Real ni bagus ah. Nice. Cepat-cepat bunuh Reborn, bunuh Reborn, bunuh Reborn. Real bunuh Reborn, bunuh Reborn, bunuh, bunuh Reborn, bunuh. Allah mati pula. Bin, kau dalam tu jangan takut tu. Dalam kau punya ni. Boleh tadi. Aku panik, aku panik. Sorry, sorry, sorry. Dalam kau rasa nak mati tu, try je. Boleh tadi. Panik pula dah katanya. Pakcik ni sakit je gini, pakcik punya bom ni. Betul. Boom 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 meletup boom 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 boom. Allah. Wei wei. Aduh. Ah, lasit. Lasit tu. Tak boleh, tak boleh dia nampak. Turut penuh, ah, kejap pakcik clearkan. Tapi pakcik dah clearkan dah tadi Brazy. Chow ni padu. Okay, kita tak boleh mati. Kita tak boleh mati lagi dah, cok. Cukup dah, cok. Pakcik jangan risau, late game kita menang pakcik. Joran tak cukup hero speed dengan ni, damage. Betul. Henny pun dah tak boleh buat apa dah late game ni. Buat account ni. Tahu je posisi, betul tak? Cepi. Ya Allah. Itulah geram tengok pakcik pakai baju aiskrim nampak comel. Ya Allah, Syed nak makan aiskrim ni, makanlah mek lah. Oh cepat. Ah, jom sini. Aduh. Padan muka kentut. Bunuh-bunuh tu Oreo. Sina mati dah.
Eh, white out cok, pak cik tinggal. Jangan load eh. Dia tengah load. Dia tengah load. Biarlah. Dia tengah load lagi. Oh, dia tengah load lagi. Tak habis-habis lagi load dia. Okay, pakcik pergi ke load. Ada lagi tak load dia tu? Ada. Bunuh je. Oh, tak ada pun. Dah cancel tadi. Diorang kena hentak. Oh, dah kena cancel. Aduh, kuat. Asal lah sini. Mana boleh kau bully tu. Kita bully balik. Tak belok bully kita. Dosa. Silver lah aku kat sini. Aduh. Pakcik tak nampak. Dia tak ingat, tak nampak. Nampak betul lah. 11 mati tu tak. Tak apa, pakcik yakin dengan korang. Kita boleh epic comeback. Bunuh kuaci. Oh, ribbon tunggu dekat dalam semak tu, Cok. Gwin tunggu. Gwin tunggu tu, Cok. Allah, kena lagi. Aduh, Gwin. Gwin attack pakcik je, Cok. Siap pakcik. Pakcik tak boleh. Kena cari betul-betul Gwin. 41, Cok. Oi, cantik-cantik. Riz, bunuh Riz. Bunuh Gwin. Yes. Bunuh lagi sikit. Bunuh Fanny pula. Ya, yeah, sikit lagi. Bunuh Fanny. Bunuh Kuaci. Kuaci kita bunuh. Bunuh Kuaci. Sikit lagi. Yes. Sikit lagi. Wait, what up? Satu lagi. Baliklah Sina, woi. Saya pro pakcik. Tak boleh balik. Hebatnya. Hebatnya kamu. Dah, jom. Blok lah, Cok. Jom. Bagi damage, diorang makan. Oh, tak payahlah. Kita terus habiskan lah. Pakcik, buff ini. Sini. Okey, jom. Bunuh diorang. Last hit, Cok. Allah. Pakcik salah pula. Mati 13 kali. Pakcik main kat phone ke PC? Kat phone, dek. Zaidi. Alamak ai. Go. Ciao pula. Astaga. Sikit lagi. Yes. Berjaya. Oh, baru nak datang, Cok. Dia punya veil. And Kat bawah, Cok. Cik
Cik ke datang. Weh, asal aku tak perasan tu, Waldo. Aku tak perasan. Oh, sikit lagi, Cok. Kuaci, kuaci. Kuaci. Apa? Eh, kat bawah. Allah. Lupalah. Aduh, pakcik pun tak perasan kat bawah. Pakcik ingat nak ikut lot. Pakcik tercoklat. Nampaknya pemenangnya adalah Ijulu. Mendapat MVP. Terbaiklah. Riz dapat gol dan rebound. Terbaik. Kuaci tak berjaya. Apakah yang berlaku sekarang? MVP Capik akan di-invite juga bersama-sama pakcik. Capik mendapat MVP. Kuaci tidak mendapat. Kuaci, kenapa begitu teruk sekali ya permainan Kuaci? Ijul, kita akan invite Ijul. Kita akan invite Riz. Riz Fitness. Dan kita akan invite Reborn untuk masuk. Yang lain boleh masuk ya. Eh, mana Reborn-nya? Wait, kenapa kat atas tu tak nak ke? Kuaci, tak nak ke? Reborn tak nak? Reborn? Reborn tak nak lah. Kuaci, kamu nak main tak nak? Bu, Kuaci. Apa? Kamu tak nak main? Pakcik remove. Nak tak nak? Ha? Kamu nak main tak nak? Nak. Ha, nak turunlah bawah. Capek punya. Oh, Kuaci tak boleh. Eh, Kuaci pula. Sorry, Kuaci kena masuk fast hand. Kalau Capik tak nak, pakcik akan bagi Kuaci, ya? Eh? Capik, turun Capik. Cepat. Sebab ke apa? Kuaci tak masuk rumah. Tu, Capik lah tu. Hantar kau lah Capik kat situ. Okey. Alright, dah. Capik nampaknya dia berasakan dia sudah paling mantul sekali. Jom, kita start. Oh, Valdo ada break Z eh. Setelah sekian lama break Z. Menghilang. Saya ada Kuaci. Saya ada Kuaci, ada Cina, ada break Z, ada real. Tak apa. Pakcik akan memakai. Pakcik akan memakai hero baru pakcik. Kita